punyalah dilema kan. Nak pergi hospital kerajaan bang, beratur pula panjang. Nak ambil medical card pula bang, mahal. Dan selalu pula bang naik harga. Kena pula family ramai kan bang, jenuh nak bayar semua tu. Hei, tak ada ke bang medical card yang berbaloi ni bang, yang mampu milik? Ada ke tak? Duk cari ke bang? Ada bang, ada. Pernah dengar tak bang medical plan WeKongsi? Ini kan bang medical plan mampu milik. Yuran keahlian dia bang cuma RM40 sebulan. Dah siap ada coverage perubatan bernilai RM1 juta setahun bang. Dan tak ada had seumur hidup. Bagus. Sumbangan bulanan dia pula bang hanya dari RM0 sampai RM50 je bang. Depend berapa kita claim bil hospital. Kalau semua ahli sihat bang, tak payah bayar apa-apa. Kan senang. Yang bagusnya bang WeKongsi ni kan, bukan bayar dulu claim kemudian. Bukan. Depa ni bang terus bayar direct ke hospital. Senang. Dan kalau nak buat rawatan kanser macam kemo dan juga radioterapi tu pun bang, depa cover RM100,000 setahun bang. Khairat kematian pun ada bang, RM10,000. Hospital panel pun bang banyak, 280 hospital bang, satu Malaysia. Ada kerajaan, ada swasta. Masuk ward kan, room board sampai RM250. Kalau wadet kan dekat hospital kerajaan, mereka bagi pula bang RM100 sehari. Paling padu, disahkan patuh syariah. Usia daripada 15 hari sampai 45 tahun bang, boleh jadi ahli. Hai, banyak manfaat mereka ni bang. Tak bagus lagi ke bang? Nak tunggu lagi ke bang? Nak survey lagi ke bang? Klik je link dan tengok dulu apa yang mereka ni offer. Sebagai seorang yang bertanggungjawab kan dan bijak merancang kewangan, cepat-cepatlah bang dapatkan medical plan ni. Bukan apa bang, buat siap-siap. Taklah nanti kan dah jatuh sakit baru nak menyusahkan sana sini kan. Tak gitu bang. Okey, pada siapa yang berminat untuk nak dapatkan medical plan yang WeKongsi bulanan serendah RM40 sahaja, okey, boleh klik dekat link yang saya letakkan dalam description. Dan untuk apa-apa pertanyaan boleh terus klik dekat situ, and then apa-apa boleh PM. Saya akan bantu untuk dapatkan medical plan coverage sehingga RM1 juta.